Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS 28 Jun 2019 anda bersama saya Nadia Melissa Muhammad Dahbani. Projek Pembinaan Dewan Serbaguna Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Kaichung di bawah program Transformasi Luar Bandar RTP merupakan bukti keprihatinan Kerajaan Sarawak terhadap aspek pendidikan meskipun ia di bawah bidang kuasa Kerajaan Persekutuan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meradong, Datuk Ding Kong Hing berkata, Kerajaan Negeri sentiasa memberi keutamaan dalam bidang pendidikan dalam usaha menghasilkan modal insan yang berkualiti. Beliau berkata demikian semasa meninjau projek pembinaan Dewan Serbaguna SJKC Kaichung di Meradong pagi tadi. Dalam pada itu, katanya RTP merupakan salah satu usaha kerajaan untuk melaksanakan pembangunan terutamanya di kawasan luar bandar. Pada majlis sama, beliau turut menyerahkan cek projek kecil luar bandar MRP sebanyak RM8,000 kepada SJK Kaichung untuk aktiviti tahunan sekolah berkenaan. Para penerima geran projek kecil luar bandar MRP di Dun Sebuyau harus memanfaatkan agihan peruntukan tersebut dengan sebaiknya. Menteri Muda Jalan Pesisir Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sebuyau, Datuk Julahi Narawi berkata, geran yang diterima itu seharusnya digunakan untuk manfaat masyarakat setempat, bukannya disalahguna atas tujuan peribadi. Tegasnya, beliau tidak mahu geran MRP yang diluluskan oleh Kerajaan Negeri digunakan bagi tujuan lain tidak seperti yang dipohon. Datuk Julahi berkata demikian semasa majlis penyerahan geran MRP 2019 bagi Dun Sebuyau semalam. Dalam majlis tersebut, beliau telah menyerahkan geran MRP berjumlah RM530,000 kepada 35 penerima daripada kawasan Sebuyau. Sementara itu, Datuk Julahi menegaskan beliau tidak akan teragak-agak mengambil tindakan sekiranya terdapat penerima geran MRP menyalahgunakan dana tersebut. Misalnya, kata beliau, jika permohonan MRP itu bagi tujuan membaik pulih kemudahan balai raya, maka geran berkenaan mesti digunakan untuk baik pulih balai raya, bukannya untuk kegunaan lain. Kerajaan Sarawak bersetuju untuk membina sebuah sekolah rendah agama di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Beting Maru. Perkara tersebut telah dimaklumkan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Beting Maru dalam ucapannya semasa Majlis Ramah Tamah Gawai Raya di Sekolah Kebangsaan SK Baladin pagi tadi. Menurut beliau, ketika ini perbincangan bersama Kerajaan Sarawak bagi membina sekolah rendah agama berkenaan sedang berjalan lancar. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan jalan raya di hadapan Sekolah SK Baladin akan dilebarkan. Katanya antara lain sebab pondok menunggu di lokasi berkenaan juga akan dibina tidak lama lagi. Pada majlis sama, Yang Berhormat Razaili Gapo turut meluluskan peruntukan berjumlah RM10,000 kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG SK Baladin. Sekian Buletin UKAS 28 Jun 2019 berakhir di sini. Saya Nadia Melissa Muhammad Davani bersama kru penerbitan Buletin UKAS. Untuk berita lanjut, layari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.